Dalam pada itu, Guan Eng berkata pembangkang tidak dihalang untuk mengadakan perhimpunan aman bagi meraihkan kejayaan selepas kerajaan menolak ratifikasi konvensyen antarabangsa mengenai penghapusan segala bentuk diskriminasi atau ISED. Bagaimanapun katanya, perhimpunan itu dilihat tidak sesuai dilakukan selepas mengambil kira situasi pada masa sekarang. Dengarlah nasihat bukan sahaja daripada itu menteri dalam negeri dan juga daripada Perdana Menteri dan juga daripada beberapa pakar-pakar lain. Saya rasa itulah termasuk dari negeri Kelantan sendiri. Saya kira ini dalam di kalangan mereka pun ada bagi nasihat supaya demi keselamatan negara, demi keamanan dan ketenteraman tidak harus diteruskan. Tetapi tentulah itu terpulang kepada mereka. Bagi saya, secara pribadi, saya rasa sesiapa yang nak buat perhimpunan sekiranya dalam keadaan aman, itu memang dibenarkan. Tapi dalam keadaan seperti ini, saya rasa itu mungkin tidak berapa sesuai lah buat masa kini. Nah, ada banyak itu nasihat yang telah dikeluarkan, seperti yang saya sebut ini, termasuk dalam Kelantan juga.